Sebagai contoh, kejayaan startup Puan Go Ai Ching dari Pulau Pinang pernah menerima Grant Cradle Fund dan telah mengasaskan PictoChat, syarikat yang menyediakan perkhidmatan komunikasi visual melalui infografik menarik. PictoChat telah berjaya menebusi pasaran luar negara dan antara pengguna perkhidmatan mereka ialah kerajaan Amerika Syarikat dan syarikat Disney. Antara infografik yang dipaparkan pada skrin diharapkan yang berhormat sekalian juga menggunakan perisian PictoChat. Bagi menggalakkan kejayaan seperti yang dicapai PictoChat, Cradle Fund sebagai agensi penyelaras ekosistem startup akan diperuntukkan RM20 juta untuk mempergiat usaha memulih dan membina daya tahan ekonomi startup. Selari dengan matlamat rangka tindakan ekonomi digital Malaysia atau My Digital, strategi My Startup akan dilaksanakan secara berfasa untuk memberi manfaat kepada lebih 2,500 syarikat dan mewujudkan 5,000 peluang pekerjaan.